Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala washabihi ajma'in. Alhamdulillah. Syukur kita hadir Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya Allah menuntun kita untuk menyempurnakan salat duha dan khususnya malam yang ke-20 dan kita mengharapkan agar sepanjang Ramadan ini dari awal hingga akhir kita tetap terpilih sebagai hamba-Nya yang dituntut untuk menzahirkan ubudiyah kehambaan, dan kita mengharapkan agar kita memperolehi apa yang disifatkan sebagai Lailatul Qadar, itu malam yang penuh kemuliaan, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dan inilah suatu hal yang sangat diberikan suatu pilihan kepada umat kekasih yang teragung Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita pada tahun ini dengan keadaan yang kekangan yang ada ni, pada keterbatasan khususnya berhubung dengan acara tahunan kita, suluk kubra kita, dan untuk tahun ini kita tetap anjurkan ada dasar iktikaf dan kita mengekalkan tradisi yang ada walaupun sebuah kekurangan, dan kita mengharapkan kesempurnaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi adalah sangat penting bagi siapa yang terlibat di dalam acara kita, program 10 terakhir ini, supaya dapat mendaftar ke nama dia, supaya kita mengharapkan siapa pun yang terlibat itu dapat diusulkan nanti, dapat diusulkan nanti. Dan terkhusus adalah yang terlibat sebelum masa, terkhusus yang terlibat sebelum masa, walaupun mungkin ada yang merencanakan untuk terlibat sebelum masa saja, mungkin malam saja sihat tak terlibat, tapi untuk daftarkan untuk sebelum masa dan sebelum masanya. Tapi yang api akan muncul nanti adalah yang sebelum masa, yang sebelum masa. Begitu juga pemantauan dalam iktikaf ini juga merujuk kepada yang terlibat sebelum masa juga, yang sebelum masa diberi kelonggaran kepada dia dan kebebasan untuk dia menentukan tanggal mana dia nak melazimi daripada sikit ataupun selawat yang bakal diberikan nanti. Ada pokok sebelum masa harus mengikuti piawaian SOP kita lah, yang ditetapkan nanti. Jadi mungkin kita kebanggaan sepatutnya malam ini, tapi tiba-tiba ada yang protes, naik sepanduk dari rumah, bukan malam ni, bukan malam ni, tapi malam esok. Tapi terpaksa aku tunggu pada tata, kena raya balik lah, maknanya malam esok. Berarti malam ni apa? Gamak klik kan ya? Klik yang tak ada lagi, terawih pun kita biar dia. Jadi maknanya rugilah. Nah, sebenarnya mungkin itu maksud daripada ibadah kita. Ibadah adalah suatu hal yang kita harus mengambil nilaian dan keutamaan dalam setiap hal. Dan mungkin kita memilih-pilih. Jadi kita menempatkan diri kita sebagai hamba, dan setiap kesempatan itulah waktu kita. Sebab kita bertanggung sehari sebenarnya, kita belum mampu nak kata malam esok kita boleh buat. Boleh, ya? Kita tak mungkin kata malam ni kita terlibat, malam esok kita boleh buat lah. Berarti kalau kita kecek itu, berarti kita belum faham tentang kehidupan. Kita belum faham tentang kehidupan. Orang yang tahu kehidupan, dia tidak akan tahu tentang sebuah tuntunan. Apabila Allah tak bagi suatu ilham kebaikan, dia tak tahu. Dan dah tak apa. Jangan, sebab kita tahu mati itu bila. Mati itu bila. Jadi apa yang diilhamkan itu bermakna itulah, waktu itulah, sekian itulah. Itu kita kena faham. Jadi begitu yang taklimat maknanya sepintas lalu, sepintas lalu. Jadi berarti pertama kita tanya siapa hak tiba sebelum masa. Tak apalah, tulis nama lah. Hak tiba sebelum masa, tulis nama lah. Tulis nama dan silahkan nanti kepada kita. Hak separuh masa pun tulis nama lah. Ingatlah, hak sepenuh masa harus mengikuti apa yang telah ditentukan dengan syarat-syarat tertentu yang separuh masa dibagi kebebasan, bagi kebebasan
pasal. Baik, juga bertanya tentang Kama Sudut. Bagaimana perbincangan musyawarah tadi? Tadi yang beritahu apa kami telah hati untuk bicara dan beberapa orang lain lagi. Jadi beberapa keputusan itu harap boleh disampaikan, dikongsikan untuk abi juga putuskan apa yang wajar dan patut. Pertama tentang Kama Sudut ni bagaimana statusnya? Buat kau tak buat ni? Buat tidak ni? Dan sebab tadi ada kata tak buat ni. Tapi ayat kami tak ingat. Dengan posisi tak buat, keputusan tak buat. Hak sebetulnya kan teman? Buat tak buat ni? La ilaha illallah. Mesyuarat ni lagi mana? Keputusan mesyuarat yang nak rakyat. Dia fikir buat keputusan. Ada orang mesyuarat ada. Kalau mesyuarat lagi mana mesyuarat? Tak mesyuarat lagi. Lagu mana cerita? Mesyuarat ada ya? Makin ya, tak bisa. Allah ya lagi. Sebab ada tadi, aku tak ingat apa dia kita tak akan buat apa ni. Kita mungkin mesyuarat gitu. Jadi itu abi confused tu kan, yang tanya nak sahih. Jadi lagu mana rasa-rasa? Buat. Buat kena buat dah. Jadi hak rasa buat patut buat. Dan abi rasa patut buat atas dua sebab. Walaupun ini atas dasar iktikaf, maknanya kita ada kelonggaran dari segi syarat-syarat dan peraturan, tapi dari segi menghidupkan roh dia. Kita cuba mengikuti syarat sulit, cuba walaupun benda itu bukan sulit yang dunia lagi. Tak pernah sulit lagi dah. Tekah tak sulit bawa. Jadi pertama sebab kita ada kemudahan ada. Dan bagi-bagi tak ada. Ni apa boleh bagi ada? Tak boleh aku nikmat juga. Nah, kedua, atas keperluan. Kalau tak ada bilik ni, Kama Sudut kita bergabung mau lihat waktu tahun apa semua tak ya? Nah, apa lagi hak abi tempat sekolah syariatan? Ya, keroh-keroh dia tidak ada. Nah, ada bilik pun sekali tidak tahu juga sekali-sekala. Nak dia ambil gambar sok mau lagi tu. Nah, jadi dan lebih besar apabila kita ada bilik dari konsentrasi, kemudian nilai dia. Sebab tu kalau kita ibadah ni rumah sekalipun kita kena ada partition dia. Maknanya pembatah yang tidak oleh dua dulu tak sini jadi tempat orang ligat. Waktu tempat kita nak gambar sih. Paling tak ada pembatah. Orang tahu ni tempat ibadah. Walaupun tak ada partition, kalau orang tahu ni tempat ibadahnya dia ligat kan. Oleh dua dulu ligat di mana tempat untuk sembahyang kan. Jadi ada tempat. Orang tak boleh gimana. Kena ada tempat. Jadi itu sebagai menghormati tempat ibadah. Jadi apa yang kita buat itu berarti akan ada keberkatan. Sama apa kita buat ini pertama dari segi pengukuhan niat kita. Kita buat ni untuk apa kita? Kalau dia takut nyamuk tu lalu mana? Agak apa? Kita buat tu niat ibadah. Mana perjalanan mana? Kita pacuk tu dengan niat ibadah pahala berjalan. Gitu. Jadi tidak benar sia-sia tidak. Jadi jangan kita anggap sudah biasa. Tapi kita niat kita diri ini untuk sulit. Tapi kalau kita niat diri ini supaya tidur malam, tapi tak nampak kita tidur. Itulah cara kita yang terbaik. Jadi itu masing-masing innamal a'malu binniyat. Jadi kita faham. Jadi insya-Allah kita buat cuma sebab kata bahagian. Jadi hak tak ada. Bagaimana hak tasib buat pun tersegah. Tapi bagi pengetahuan sana tersegah. Terutama bagi keputusan seperti itu. Kedua gambar. Amalan berjalan. Cuma secara rasmi kita anggap atas PM waktu. Kalau hak lepas tu apa ingat dekat kan apa yang kami dia kata hak lepas habis kita seminggu ya 7 hari 8 hari ya juga. Tak jadi 10 hari ni. Ini elok lagi besok 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. Nah,
Jadi hangat-hangatnya. Jadi malam ni buat dan dah, buat jadi tanggung-tanggung. Dua ada ni, kita tahu tu buat dah. Anggap latih, jadi kira-kira jalan lagu yang aku raya, berarti bermula asal esok lah. Tapi malam ni kita berjalan, kita berjalan. Jadi apa ni? Poso ni poso lain mana ni? Poso mutik, kau vegetarian, kau poso poskala ya, kau lain mana? Keputusan. Kau biasa-biasa, kau lain mana? Poskala, melepih. Kau hai kita? Oh kita kat ni. Tak ada guna dengan makan ni. Tak juga habis nak zikir, tak juga. Kalau makan, kalau tak makan tu tahu kamu tak urut. Sebab lagu mana makan, ada suatu hal. Keputusan baru silakan buat, nak poso-poso kalau pun tak ada masalah. Kita kata kau ni itikah. Yang penting ibadah kena buat. Ibadah kena buat. Hanya saja sebagai gambaran. Orang-orang yang bermujahadah, dia tidak memilih-milih untuk mencari kesenangan, untuk mencari kesedapan, untuk mencari keselesaan. Sampai mati untuk jodoh. Faham? Orang yang bermujahadah, dia nak cari sedap, nak cari senang. Sebenarnya dia sudah memutuskan dengan hawa nafsu dia, bukan kerana Allah. Saya bukan nyata. Kalau orang dulu dia jalan gitu-gitu, kita bertolak asur, dengan kata bertolak hawa lah. Dengan gitu-gitu, nak menempati kita berbalik dulu. Mana erti siratal ladzina an'amta 'alaihim? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kita diikut oleh. Sebab tu Abi dah sebut perkataan yang Abi katakan waktu Habib Umar membuka satu wacana tentang beberapa besi-besi kerahsiaan dalam ilmu. Dia kata sekiranya kalian melihat aku di awal mujahadah aku, maka kalian akan membenarkan aku. Kalau tengok aku di awal mujahadah, mesti akan membenarkan. Dan sekiranya kamu melihat aku di akhir mujahadah aku, nescaya kamu akan melingkari aku. Akan apa? Tak betul. Akan menyalahkan aku. Apa maksud? Orang-orang yang awal mujahadah dia bunuh dengan disiplin-disiplin, dia jaga, itu jaga. Dan kalau orang dah sampai tahap musyahadah, ya kita tengok Tok Guru suruh aku berdiri, dia tidur. Tok Guru suruh aku buat gini, dia buat gini. Berarti ikut cara Tok Guru. Tok Guru pilih TV, kita pilih TV. Tok Guru suka, kita suka. Nah, kalau tiru hak tu memang sesat. Memang sesat. Sebab orang yang sudah habasi itu kesedaran dia dan mujahadah dia bukan semua kita lagi. Keterikatan dia dengan Allah tak semua kita. Orang yang duduk di atas skala mujahadah, dia duduk pada tempat takwa. Jaga dia amal ma'ruf nahi munkar. Kena jaga-jaga tempat haram, tempat wajib, tempat sunat, tempat makruh. Dia jaga situ. Jadi tegahnya di situ. Dia tak boleh haram, dia tak boleh kena buat ni wajib. Tapi orang yang sudah melepasi situ, bukan tak kisah berdasarkan ni. Dia duduk tempat musyahadah. Tempat musyahadah kalau dia keli tak tengok tu, dia kafir. Mana dia nak? Kita, kalau kita buat haram, jatuh dah kita. Dosa. Dia, kalau dia engkar di atas kedudukan dia kafir. Mana dia nak? Pak kita nak tiru dia, kita pahal tak? Nak cari tempat sendiri dia, kita pahal tak? Tempat duduk dia, kita tak nak duduk. Hak dia tanggung tu jauh lebih daripada kita. Ya, kita tak nak tiru tempat hak dia dah sampai. Tempat kita lagi mana hak tu boleh ikut. Ni Tok Guru puasa kita tak puasa. Tok Guru qiyamullah kita tak qiyamullah. Lebih kita pada Tok Guru pun tak sih. Nah, itu mujahadah. Mujahadah dia kena cuba dengan susu. Kenapa tidak boleh kita dengan nafsu kita 10 hari kita nak menang kita? 10 hari kita dah kalah dengan nafsu kita. Kita ikut dah nafsu kita. Tak apalah nafsu. Yang penting kita buat semangat. Tak usah kata lah. Dan makan dengan kepala kita terbang. Tak legok.
agama. Nah, alasan kita ya kita nak baik nafsu kita. Jadi orang-orang yang bermujahadah dia tidak ada toleransi dengan nafsu. Tidak ada toleransi. Kok dia kena. Abi dah katakan nafsu kena apa? Layak. Dilawan. Jangan layak. Ini nafsu dilayan jangan dilawan. Kok mana ini? Nah, kok mana buat keputusan lagu ni? Abang kami pehe kedok. Abang kami pehe kedok gapo api tak percaya dia. Sehingga dia boleh bawa keputusan. Berarti tak ngerti lagi. Termasuk antum semua lah tak ngertinya. Nah, kalau mujahadah mana boleh ikut nafsu 10 hari ya kita tak apa. Tak apa, makanlah tak ada masalah. Nah, ini nak belajar orang dulu. Orang dulu nak begitu. Orang dulu, dah siapa? Nah, bagi salih perkara yang halal itu boleh menjadi haram lagi itu dia. Nah, perkara yang halal itu boleh jadi haram untuk dia. Bagi salih. Berarti apa? Tidur haram ke halal. Tapi haram bagi salih. Maksud memperbanyak tiduran. Makan daging ni halal ke haram bagi salih? Kok sebenarnya halal, tapi bagi salih itu haram. Dalam tempoh mujahadah, nak jaga diri dia. Dan kalau mau boleh pilih Allah Ta'ala. Boleh duduk tempat tu. Bila cerita, peraturan dia berlaku. Keterikat dia lain, syariat dia lain. Syariat juga tapi lain. Nah, keadaan dia tu dia tidak ada pilihan. Jatuh tempat kau bayar bukan. Kita tak agak tu, tak agak ikut tu. Tempat dia hangat. Tempat dia gila. Kita tak agak ikut dia tu. Kita tak boleh tu. Sebab kita masih sin, tak sunnah. Sedang tu tak la khawfu alaihim wa la hum yahzanun. Sebab dia Allah. Urusan yang kita, urusan manusia lain. Buat kena orang kata tak gila kena tu. Nah, jadi belajar untuk makrifat Allah, untuk berkaitan itu adalah melepaskan diri kita, keinginan kita. Gapo kita dapat ni nafsu ni tak soal. 10 hari. Tapi pada tu boleh. Atau tersebar sebab lagu pun ni. Dan selama ni pun kita tak pernah juga pun sebab tu selama ni pun kita tak pernah sapa pun juga. Walaupun bertahun, walaupun puluh tahun. Nah, sebab apa? Disiplin kita mujahadah tu tak menepati dengan dia. Abi tak makan medal saja bertahun-tahun tak makan. Bukan kata makan tempoh ni 7 hari, 40 hari, tidak bertahun-tahun tak makan. Sehingga sampai satu saat tu kata cukup hari. Tu guru kata okey kita waktu saya. Padahal berarti keputusan kita sehari ini bukan kita tentukan untuk guru kita. Kalau kita membenarkan keputusan kita lah kita tentukan sampai bila kita sampai. Untuk guru tak tahu hak mana kita. Kalau dia itu, Nabi kata cukup juga. Berarti dia tahu kedudukan kita. Ini kita berjalan. Jadi Abi juga tidak akan menghalang sesuatu nomor-nomornya. Kita sudah lah dulu mana kita boleh sebab bukan semua boleh tak makan daging ni nak bukan boleh dah tak makan dalam nyawa ni nak pesan dia kata nak pasti itu apa semua tu lah tak apa lah jadi kesepakatan dia dulu lah habis tak kisah habis tak siapa bisa makan atau makan cuma royak yang penting habis nak pastikan atau mesti buat sesuai dengan gapo aturan aturan itu kena buat baik, makan selesai. Jadi kau lagi ni? Mana? Yang tak ya?
Aku tu dah duit. Tu kena tahu gapo-gapo nak makan. Nak gapo nak makan apa belanja sehari gapo. Nah. Kalau hari pertama ayat kecil, yang kedua kami golek sama-sama memang kasar sikit nah. Tu yang benarnya. Nah, kita sendiri yang tentunya benda simple ya. Nah. Kalau hari pertama makan petik tadi, hari kedua nasi saja. Lagi-lagi pula. Kita sendiri ya. Tinggi kena belanja kita tu sesuai kita nak. Kita tentukan. Nah. Gitu kan. Kalau boleh esok cuba ambil tahu apa benda ada perbelanjaan untuk makan sekarang mana supaya dia boleh ukur juga sebab sekarang mana kita boleh lah tidak perlu kita pakai gambar-gambar ini lah lagi lah esok banyak lagi siapa pagi esok dan mana-mana jangan tengok di pagi esok siapa ketah kita bagi subuh esok boleh dah boleh tak lewat lagi ni dah lagi banyak okay, lain lagi tak ada tak ada yang baca ni ngerti hal ni baik. Dan apabila ingatkan antum serta itikah 10 terakhir ni niat dan biar jelas mungkin kalau tak nak lagi daripada api nak kena niat api jangan hak tu jangan ada sikit api sungguh ini urusan antara Allah dengan Nabi SAW bahawa kalau Nabi SAW kita cuba tanya diri kita sendiri Lailatul Qadar semua orang dapat menurut kita kalau pada malam tersebut dia mungkin buat kebaikan yang sebaiknya sesuai ibadah ada solat, zikir, baca Quran dan sebagainya. Berarti kita tak buat sini pun boleh kan? Betul tak? Itu ada rumah pun boleh. Hanya soalan yang mudah kita kata. Kalau kita menurut kita agak-agak Nabi etikah ada dalam masjid untuk tempoh 10 tahun. Nabi ada buat tak? Kira minggu. Kalau kira cukup dulu. Berarti rahsia yang paling besar Rasulullah SAW buat kan tidak. Kali ini yang menjadikan Nabi SAW kata 10 akhir utama paling utama dan Nabi SAW buat. Sedangkan Nabi SAW boleh buat dulu. Tapi Nabi SAW utama buat. Berarti itu contoh. Berarti rumah kalau boleh coba ya itu boleh kan Nabi SAW kan. Tapi Nabi SAW contohkan kita. Berarti keutamanya gitu kan. Jadi tidak ada bila kata apa kalau duduk rumah lebih khusyuk lagi. Apa maksudnya? Nafsu lah. Betul tak? Nafsu, kita tahu nafsu kita sendiri. Tak sebenarnya kalau duduk rumah kan kita biasa tidur serta apa semua bela-bela kita tengok TV bela-bela main game ngetek bela-bela. Handphone no. Jangan haram handphone dan telefon kecuali antum belum buat disiplin. Anggap saja waktu-waktu tertentu mungkin pagi buka sebentar atau ada kepentingan apa buka sebentar. Jangan bawa handphone dalam tempat kita beribadah. Haram. Dan untuk keluar rumah Allah. Habis tengok bahawa kita ni kata dia duduk atas jatuh di rumah handphone lagi. Sedangkan dia kata ya Allah tak berarti nak katakan aku tegur Allah tak berarti dia hati orang tu komak dah ni nak semayang jatuh lagi lah yang pun Allah waktu Tuhan tu sedih kita ni sedih sebab kalau perilaku kita lagi tu adab kita setara tu dengan Allah dan Rasul tak sabar kita tak sebilang lah waktu berapa lama duduk kita dulu kalau kita tak jaga adab kita tak sabar tak sabar ada. Sebab tu handphone ni kita ada kita. Ada diri sendiri. Tapi tak masuk dia handphone ni dalam diri sendiri. Benda yang diharapkan masuk handphone. Tapi ada dua lagi. Diri sendiri itu. Ada lebih. Masuk situ satu lagi. Sini pula satu lagi yang khusus. Sini boleh lagi untuk abi bikeringan. Bilik pula untuk abi ibadah solat itu tidak ada kecuali Quran. Dalam itu hanya ada Quran tasbih. Untuk lain diharapkan. Tidak ada benda lain. Sebab apa? Itu cara kita tak cara kita tahu tepat ni antara apa
dengan Allah dengan Rasulullah SAW. Kalau itu benar lah, ya berarti tak mungkin. Tak, antum duduk dekat Nabi SAW atau main pun dia. Ya kalau gitu, tak mungkin. Hak tu kena tak dulu. Kita sekarang ini sedang bersahabat. Ya, Abi mungkin Abi lupa. Abi kata kalau kita selamat, tengok TV pun boleh. Belajar jalan atas air pun boleh. Awal. Hak tu untuk buat mana? Nenek. Untuk habis. Habis boleh lah buat gitu. Hijau pun boleh lah buat gitu. Tak kita ni kena mana? Tak. Hak orang baru-baru nak kena selamat kata. Boleh. So insyaAllah saya nak jalan naik basikal ke apa. Lain orang ini apa boleh. Memang boleh. Tapi kita hak sudah behel duduk ketu juga. Baiklah. We ada satu khusus bermakna Rasulullah SAW mengkhususkan juga kita. Kalau kita mengkhususkan yang sesuatu yang mulia kepada Rasulullah SAW, Rasulullah SAW mengkhususkan sesuatu yang mulia untuk kita. Kita mendapat sesuatu apa yang kita buat. Sebab tu hati kalau bilik ibadah hati tempat yang paling selesa, tempat paling indah, tempat yang paling mulia. Hiasnya apa semua, tempat yang biasa masuk adalah sangat damai. Jadi benda lain tidak boleh. Masuk mesti menyembahkan kita ingat pada Allah dan Rasulullah. Tu ini kita faham konsep ni. Jadi kena cakap. Nah, kecuali atas dasar memperbanyak, atas dasar membanyak tu berarti kita menyempurnakan diri kita sesuai yang sepatutnya di atas jatuh tanpa mencakup aduk perkara lain, atas dasar memantap hati berjalan berpihak apa semua tak apa cuma memperbanyak. Nah, tapi atas dasar hak kita ditentukan tak boleh kita tercakup. Okey, baru kita kata sama baru habis kecek yang hijau lah. Baru dia. Setakat ni PKP dia kata minta maaf boleh buat setakat ni je boleh hanya boleh mujahadah 30,000 ni selamat salah si ahli. Kau duduk berapa? 40,000. Kau duduk berapa 40,000? Pinju baru lagi daripada repot bawa pergi nombor kereta apa semua 30,000 sahaja. Atas jadah. Jadi jangan mengaku lama. Duduk mengaku kita lama. Jangan lagi. Tengok dia dulu. Dia 30,000 aku 300. Jadi maknanya sesuatu itu harus kita sesuaikan. Kita duduk tempat mana, kelakuan kita kena lakukan. Jadi maknanya mantap ke bila peningkatan itu semua jangan lama. Nanti kau tahu ni orang kita tak sapa semua lah. Kona. Sehingga kita sapa pada hakikat selamat. Kalau hakikat selamat berarti kita diselamati Allah. Kita diselamati Allah. Seluruh tubuh kita, seluruh keadaan diri kita diselamati Allah. Kalau itu berarti kita sudah dapat warid. Kalau itu kita sudah menjadi murad. Murid itu wirid. Murad itu adalah orang dapat warid. Orang yang sudah dikehendaki Allah dan Rasul. Orang tempat itu insya-Allah bila-bila masa yang dengan Nabi SAW. Pak kita boleh tak boleh. Tak usah pandai-pandai. Istiqamah. Mujahadah khusyuk. Jangan mak. Jangan ayat kedua tu ayat ni. Cuma nak ayat kat anteng. Yang rasa malu sikit gitu. Yang rasa malu. Gitu. Baik. Jadi untuk hal ni 10 hari ya. 10 hari ya. Sebab sekarang kita setiap hari adalah 70,000 sallallahu alaihi wasallam. 70,000 sallallahu alaihi wasallam. Itu saja. Sekarang berarti 7 waktu 10,000. 7 waktu 10,000, maghrib 10,000, isyak 10,000, tengah malam 10,000, subuh 10,000, duha 10,000, subuh zuhur 10,000, asar 10,000, 70,000. 10,000 berapa lama? Sejak. Tahu apa? Ada. Ke 2 jam.
buat ada 10,000 apa? 10,000 apa? Hah? 2 je? 2 je. 2 je berarti 14 je. Tak cukup tidur. Urus yang lain. Ada baki lagi. Berapa? 10 je? Enggak. Sekarang laporan 10,000 ya buat sehari. 15,000 kita tengok. 24 je. Dia boleh lapor dari hari rohani dia 10,000, 15,000. Ada dia hari ni. Bermakna mau buat solat tu dia. So, kalau atur so boleh sih. Ni 10 hari ni cuba. Tak macam so. Boleh tak? Baik. Jadi kafiyah sebagaimana habis dah jelas ini, iaitu awal dengan kita baca niat. Allahumma inni nawaitu bisolati ala nabiyyi mahabbatan fihi wa syauqan ilaihi fataqabbalaha minni wa taqdi biha hajati. Baca. Dan kemudian sesudah baca itu khususan untuk yang terlibat ni, terutama dalam tingkatan sebelum masa ni, terutama ambil selawat Nur. Bukan selawat Nur Habib Umar dah. Ini beza. Allahumma inni as'aluka Allahumma inni as'aluka Allahumma inni as'aluka binuril anwari Ada baca tak ni? Belum. Amalan habis tu. Kenapa? Allahumma inni as'aluka binuri anwari ayyuka binuri sudah. Bila kita kita kabar ke video tak kita. Iya. Ingat mati pun kalau tak ada ini. Oh ingat tu tadi Allahumma inni as'aluka tu. Binuri anwari betul tak? Oh tidak ingat. Esok. Nanti lagi mana tengok. Kalau dia ingat bulan tu, kita boleh ingat pada malam ni. Tak pandai tak mana. Sebab itu adalah kalimat yang dikatakan sebagai solat Nur Ta'ani untuk kita bertemu Rasulullah SAW. Nanti itu dibaca sekian jumlah, dibaca sekian jumlah. Kemudian baru kita lanjut ke dengan membaca solat Jumaat atau solat. Baca itu dulu, baca itu dulu, kemudian kita baca solat Jumaat. Baik. Adapun kunci membaca solat Jumaat ini, al-izzatu lillah, al-izzatu lillah. Al-izzatu lillah bismillah. Al-izzatu lillah bismillah. Ana fi jahi Rasulillah. Al-izzatu lillah bismillah. Ana fi jahi Rasulillah. Alaihi salatullah. Al-izzatu lillahi bismillah. Ana fi jahi Rasulillah. Alaihi salatullah.
Lepas tu barulah kita baca sallallahu alaihi wasallam. Ini ada kunci peneguh. Kalau kunci peneguh lebih lain pula. Tapi situ dah ada penambahan dan kunci peneguh dia. Al-izzatu lillah, bismillah, ana fi jahi rasulillah alaihi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalau habis itu super sekali lah untuk kita sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ma'hu wa barik wa sallam. Nah, lepas tu ya Rasulullah ishfa' hajati indallah 3 kali. Kemudian jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Gitu. Boleh? Ya ada. Anggur bedok gitu, bedok mak kenapa kan? Boleh tak ni? Boleh tak? Boleh tak boleh minta. Aku senang kelepah. Tak boleh berkaya. Ya? Okey dah. Kita jadi niat dia pasal ada kalimat dia tadi tu. Bahas sebab apa? Tak boleh lagi. Masuk ke tadi. Selamat datang dan seterusnya. Okey, ada dapat tanya? Mana ni? Selawat tu sama ada secara jahar ataupun siri khafi sebenarnya gini, habis yang dulu kita menjalani dengan mengucap dengan lisan untuk menyentuh hati kita, lisan sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata buat dengan hati, menghidupkan hati. Dulu suruh buat dengan lisan untuk menyentuh hati, untuk tunggu bersama mengucapkan. Kemudian dengan hati saja untuk meletakkan. Dan apabila kita sampai satu masa pula dia balik ke lisan lagi. Kaedah lagi. Dia kaedah tu daripada lisan untuk membimbing hati. Masuk hati, hatilah yang menghidupkan. Kemudian hati pula akan menjadi lisan. Maka kita tengok orang yang utama. Misal contoh, kita tengok tutup guru kadang-kadang dia mereka tu hafiz Quran apa semua ni. Tapi baca Quran mesti tengok apa ni? Usaha tengok. Sebab apa keutamaan? Kita mengajak seluruh tubuh kita ini berselawat ke atas Nabi SAW. Nah, jadi kita sudah faham sih. Kalau sudah faham di situ berarti yang paling utama sini dan sini. Jadi pada sini dia hidup dan sini ada. Jadi ini akan melatih kita bersyukur. Tubuh jasmani kita selamat, tubuh rohani kita selamat. Itu maksudnya. Betul kadang-kadang kita lenguk tak penting lah. Itu cakap. Tak ada masalah. Jadi no, lisan zahir, lisan batin kita ada belakang. Kalau sudah terjadi lisan zahir berselawat, lisan batin berselawat, baru dia akan takat. Takat lagi mana? Baru kita boleh menyaksikan seluruh tubuh kita, sel-sel tubuh kita berselawat. Kalau belum sampai situ belum, dia belum takat. Okey, ada nanya lagi? Ada? Nampak aja, jangan kalau pasal tidur dah. Sudah, tiada dah ada kat, kita buat ni. Boleh tak ada tanya dah? Boleh kan? Ni lah, lain pasal lah. Boleh. Ya.
Boleh sebelum ni? Iya, ya, boleh ya perjalanan kalau boleh disediakan. Tapi kalau rasa tidak boleh, buat sebatas supaya tidak tertutup. Nah, kalau rasa tidak boleh tak ada dengan jumlah anak sempurna tadi, buat dengan kata tidak menjadikan amalan kita tertutup. Jadi kalau sepatutnya buat sini, buat sebelah kali itu apa, yang tidak tertutup amalan. Nah, cuba. Tak pun jadi masalah jual ke apa tak sebenarnya paling lama. Nah, jadi tak ada masalah. Jadi tinggal lagi kita terus yang disiplin. Sebab kalau kita dah terbiasa benda tu memang kalau itu habis benar. Kalau macam kita sudah terawal. Sebelum kita tidur tu paling-paling kita kena solat taubat dulu, istighfar minimal 1000 kali dulu. Lepas tu solat istikharah, ada amalan istikharah pula dulu, zikirnya, kapo, selawat dan kapo waktu tu. Lepas tu solat hajat khusyuk. Nah, sebut solat hajat lah. Ini kita buat tu untuk mula solat hajat tu sebelum tidur tu berarti kita ambil mengikut kaedah dari kitab beliau oleh Sayyidina Syekh Abdul Jailani. Itu khusus untuk ru'ya Rasulullah SAW. Itu solat hajatnya baca Al-Fatihah setiap rakaat tu. Selepas Al-Fatihah baca ayat kursi sekali, surah Al-Ikhlas Qul huwallahu 25 kali. Jadi itu dibuat setiap selepas isyak. Maksud selepas isyak tu berarti kalau kita dengar selepas tarawih lah. Dalam dikata sebelum tidur gitu. Sebelum tidur pasti kita buat. Sebenarnya amal yang kita sebelum tidur tak kita taubat, istikharah dan hajat tu mesti. Jadi kalau solat hajat khusus untuk kalian ni saling Al-Fatihah, ayat kursi sekali, Qul huwallahu 25 kali. Kemudian bisa lah. Dia baca selawat tadi ni awal ni 25 selawat menurut tu. Dilanjut ke selawat. Tapi untuk ni tu buat kadang-kadang. Cuma solat hajat tu kena buat. Dua rakaat. Solat hajat 2 rakaat. Rakaat tu 25. Ya, solat hajat 2 rakaat, setiap rakaat baca Al-Fatihah, kemudian ayat kursi sekali, kemudian Qul huwallahu 25 kali setiap rakaat. Nanti kalau ada kekuatan baru lagi juga ditambah. Dan sebenarnya kalau untuk membuka hijab dengan Nabi SAW tu banyak hal-hal tertentu yang kita kena jaga. Ada beberapa siri-siri. Walaupun kita pengamat umur salawat, ada tempat-tempat tertentu yang misal yang kita butuh dengan ayat-ayat, yang kita butuh dengan surah-surah tertentu. Itu kita tak perlu lagi. Misal antara orang-orang yang mujahadah untuk bertemu dengan Rasulullah SAW, surah-surah yang dia kena tebu antaranya surah Al-Ikhlas, surah Al-Kausar, surah Quraisy, surah Muzammil. Itu surah-surah umum. Yang kena tebu. Tapi aku tak buat kita antum sebab untuk Sallallahu Alaihi Wasallam saja kebela. Tak nak bawa. Kalau aku tambah tu, ya aku banyak kali lagi. Tak boleh. No. Jadi sebab tu api tak payah tambah. Tak payah tambah. Sedangkan memang api sendiri jujur. Waktu api pertama antara terbuka hijab adalah api tepuh antaranya dengan Al-Ikhlas. Ilmu-ilmu bersifat mukasyafah termasuk ada dalam surah Al-Ikhlas. Jadi orang-orang melazimi surah Al-Ikhlas kira jumlah dia akan mudah terbuka hijab. Jadi tidak apa soal dari pandai. Benar tak? Gitu rumah ada dua mata. Jadi kami tahulah kadang mana antumnya jadi bab tu ada malaikat. Ya, ba rugi masa. Kita kasih apa tu kita patut lepas. Nah,
Ada ya? Ada kan? Ya? Pakai ya? Seutama-utama putih lah sekarang. Sebab apa? Seandainya apabila dalam kesungguhan kita tunjuk kesungguhan kita. Nah, dengan berpakai ini karena kita menunjukkan penyerahan diri kita mengkampen dengan kita. Tapi kalau masuk pakai bebas, tak apa tu, tak ada masalah. Bukan wajib. Nah, bukan wajib.